Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua pelajar saya. Okey, hari ini kita nak sentuh sedikit berkaitan dengan achieving operational excellence and customer intimacy. Lebih fokus kepada enterprise application. Okey. Enterprise application. So apa yang kita bincangkan hari ini, kita akan seperti biasalah kita akan relate dengan operasi harian kita lah. Kita bekerja mungkin ataupun kita apa pengalaman kita, apa yang kita lihat, apa yang kita dah alami dan sebagainya kan. Jadi kalau kita lihat learning objective, dia ada several dekat situ. So how do enterprise system help business achieve operational excellence? Okay. So how do enterprise system help business achieve operational excellence ni? Ianya bergantung kepada sistem yang digunapakai di syarikat-syarikat ataupun di company masing-masing lah eh. Kadang-kadang sistem itu bagus. Okay, sistem yang digunapakai itu bagus. Malangnya perkakasan dia tu lama pula. tu yang menjadi isu. Okay. Bila perkakasan lama dia tak boleh support. Okay, dia tak boleh support apa ni sistem yang digunapakai, jadi satu masalah lah kan, satu masalah. So yang keduanya, how do supply chain management system coordinate planning, production, logistics with supplier? So how do customer relationship CRM ni system help firms achieve customer intimacy? What are the challenges posed by enterprise application and how enterprise application used in platform for new cross-functional services? Okay, sebelum kita pergi dengan lebih mendalam discussion kita, saya nak tunjuk satu satu YouTube ni. Okay, satu YouTube ni. Sekejap eh. Okay. Okay, harap boleh dengar suara eh. An industry standard term that... Wait a minute, let's not go there. ERP at its essence is a tool for managing information. Okay, so what is managing information all about? Here's a definition we like. Information management is the organized collection, storage and use of information for the benefit of an enterprise. So how do you organize information in your company? I bet you have a customer database or CRM and something managing your orders or warehouse, an accounting system, and then you're probably... Dia tak keluar gambar eh? Gambar okey, suara okey. Ada keluar gambar tak? Dua keluar. Suara? Gambar keluar. Okay, right. Okay. Filling gaps in your information pipeline with spreadsheets and manual processes. But none of these talk to each other. They don't share data. It's what people call islands of information, which impacts efficiency. And let's face it, efficiency is connected to time and money. So here is where an ERP system helps you. The ERP centralizes all the information in your organization, and by doing this, you are able to streamline the flow of information. All your business processes become connected end to end. And now, other things become easier. You have a single view of your customer, so you can provide better service. Your team works more efficiently because they have the information they need when they need it. And when you want to analyze your information, since it's all in the same place, you can report on it any way you want. So this is what your ERP does for you.
In today's terms, we decided to stick another word at the front, modern ERP. Because centralizing and managing your information seamlessly is just the beginning. Modern ERP allows you to do so much more, like connect to your customers better through a portal, link to modern communication tools like Exchange 365 for your email, or Power BI for business intelligence. Modern ERP can speak the same language as your suppliers' systems, things like EDI. Modern ERP is flexible, mobile, cloud, secure, and much more. Here at Arcus, we've been working with ERP for over 25 years. Itu adalah secara ringkas lah, secara ringkas ERP. Ada tak macam kita nak melihat failure of ERP, yang enterprise system. Kita nak bincang di sini, kalau kita tengok dalam YouTube tu tadi, semuanya macam smooth. Okay, sebelum ni dia tidak integrate. Dia tidak integrate dengan finance, dengan apa nama, human resource, iaitu yang dikatakan sebagai pool of island information tu. Dia duduk di tengah-tengah, tak ada apa-apa connection. So bila datangnya ERP, so bila ada ERP, dia connect semua sekali. Bila dia connect, barulah satu-satu proses tu boleh berjalan dengan baik. Okay, boleh berjalan dengan baik, data boleh dicapai. Okay, data boleh dicapai, dibuat analisis, dibuat pelbagai maklumat. Yang pentingnya adalah sistem tersebut juga integrate dengan customer. Okay, integrate dengan customer. Dan tidak cukup dengan customer, dan sistem tu pun di-enhance lagi, dan dia integrate dengan supply chain punya management. So dia boleh juga communicate based on apa yang kita nak. So kalaulah kita tengok, cuba kita berfikir sejenak, ada tak yang kita dapat lihat, satu-satu perniagaan itu yang kita namakan atas contoh yang atas enterprise ni, sistem dia fail. So ada tak kita nak bincang tentang failure dia? Kita tak bincang tentang kewujudan dia tu memang dah cantik. Kita tahu tadi, kita tengok YouTube tadi, itu ini dan sebagainya, memang cantik. So sekarang kita nak melihat failure dia. So kita nak discuss, ada tak pernah kita lihat ataupun pernah kita sendiri ada satu ataupun pelbagai failure dalam satu situasi bisnes tu. Any response? Boleh je ambil contoh, overseas pun boleh, dari segi pembacaan pun boleh, kalau ada yang ingat-ingat ke terbaca ke apa. Sistem KRIA dulu, Dr. KRIA International Airport, sistem kemasukan dia tu, fail. Okay. Kan hari tu berlaku di KRIA kan, sistem dia tak boleh baca immigration semua tu. Okay. Itu boleh dikira sebagai failure kan? Itu tak dikira sebagai failure pada saya lah. Pada orang awam mungkin dia kira sebagai failure. Dia sebenarnya sistem dia tu dah perfect, sebab kita tak pernah dengar sistem MAS ni dia berlaku downturn. Itu adalah disebabkan oleh, kalau ikutkan pemahaman kita IT ni, sebenarnya sistem tu digodam. Sebenarnya sistem tu digodam, tetapi dia report kata sistem tu fail. Saya tak rasa sistem yang airport pakai ni satu sistem yang biasa-biasa. Dan yang paling bestnya, apa yang berlaku kes yang Haji Red bentangkan tadi, Mas ni, bila SOP dia menarik. Dia tidak read off SOP lama. Masa dia buat dulu manual dengan semi-manual tu,
bila berlaku downturn yang macam tu, fault yang macam tu, okay, let's say kita kata fail macam tu, so dia ada backup plan di mana dia menggunakan SOP dia yang lama. Itu yang menariknya, orang kata apa, Mas punya case ni. Tapi tak tahulah, kalau dengar yang lain tu tak tahulah, tapi dalam berita dan sebagainya saya tak dengar tu dia maklumkan bahawa sistem dia tu fail. Jarang orang kata apa, syarikat-syarikat yang besar ni dia nak mengaku sistem dia fail. Ada lagi John? Kalau contoh pembangkan ATM dia fail line tu, macam mana, dengar putus-putus. Kalau kes macam ATM tu yang kita ambil duit tu kan, sistem down, duit tak keluar. Macam mana? Yang tu. Adakah failure sistem juga ke macam mana? Dia kalau sistem dia kira atas reboot. Dia boleh, kalau dia yang dikatakan failure ni maksudnya dia totally down. Memang customer nak guna pun tak boleh, dia sendiri pun tak boleh pakai. Dia jadi macam tu. Jadi macam sistem, kalau ikutkan norms dia, dia akan detect kalau berlaku ada sedikit, orang kata apa, misunderstanding antara dia dengan sistem, hardware dengan software tu, definitely dia akan reboot lah. So bolehlah kita katakan dia sebagai failure. Tetapi kalau kita tengok pun, nak kata jarang pun tak, selalu juga kalau kita tengok, meaning to say that monitoring lah. Monitoring di induk ataupun server dia tu agak loose. Especially saya tengok macam bank rakyat agak worse. Bank lain saya tak nampak sangat, tak pastilah. Kalau macam bank Islam, not that bad juga cara dia jaga. Bank Islam, Maybank, yang paling hebat sekali Maybank lah, sebab dia berani untuk declare apa nama sistem dia tu worldwide tu. Dahsyat tu, sebab dia dari segi payment lah apa semua, berat kerja dia tu, tapi orang-orang dia memang dahsyat. Ada lagi contoh yang boleh kita ni? Donan, ada Donan? Sistem you ada masalah Donan? Sistem simple-simple je tu, tapi ada masalah kok. Hari tu masa yang first sistem kita pakai yang web-based dulu tu untuk production apa semua. Budak yang buat sistem tu, staff saya lama, dia berhenti tu. Dia buat timing dia tu sampai ke 2010 rasa hari tu. 2015 kalau tak silap saya. Lepas tu handover kepada yang orang lain untuk baiki balik, tak jumpa cara nak baiki. Dia punya setting tu, dia punya settingnya. Setting apa tu? Yang dalam programming dia, saya pun tak reti juga tu. Okey, awal mula bisnes tu berlaku apa yang menyebabkan Doknan terfikir untuk pakai dan study sistem tu dalam membantu menjalankan bisnes harian tu lah. Kalau dulu tu macam mana? Buku kira-kira, order, lepas tu apa, customer punya relationship dan sebagainya. Dulu macam mana? Adakah dia secara scattered ataupun pada masa tu setting-setting tu memang dah ada sistem dah? Oh, tak ada. Mula-mula tu memang manual lah. So daripada semua job sheet tu semua bertulis lah. Daripada satu department kepada satu department. Even database customer pun memang berterabur lah.
Lepas tu kita buat sistem. Saya invest buat sistem habis banyak juga. Sebab ambil seorang programmer memang buat sistem tu. Daripada idea asal saya, kita dalam 3 bulan lebih juga buat tu. Idea asal wujudnya syarikat printing ni daripada mana sebenarnya? Macam mana dok? Idea asal? Masuk saya, asal Dok Nan nak tubuh syarikat printing yang sekarang ni, yang berkembang maju tu, asalnya daripada mana? Berdikit-dikit ke ataupun pernah bekerja dengan company yang lama? Lepas tu daripada company yang lama tu, Dok Nan melihat banyak perkara ataupun sistem yang tidak integrate, dia menjadi data tu menjadi satu pool of island yang memang sepatutnya ambil ialah daripada ni. Kalau ada sistem kecil-kecil untuk kita tarik, jadi senanglah kita nak print ni, nak cetak, tahu kuantiti berapa itu ini dan sebagainya. Adakah macam tu sebenarnya berlaku sebelum terjadinya syarikat yang sedang berkembang maju ni? Start dulu pun dok dengan tak ada pengalaman apa semua, dengan RM500 je tu. Start dulu. RM500 tu buat apa sebenarnya? Ambil upah printing lah. Six screen, baju ke. Okay. So daripada situ, dah kembang-kembang tu kita tengok problem dia. Masalah yang utama sekali adalah database pelanggan. Dan yang keduanya, sebab kita nak follow up balik lah ni. Sebab pelanggan ni, boleh kata every year dia ulangnya benda sama je. Okey, lepas tu yang kedua ni dari segi flow kerja kita. Flow kerja daripada tempat ambil order, hantar ke tempat jahit ke, tempat printing ke apa semua. Jadi kadang-kadang miscommunication situ. Once ada dalam sistem, kita boleh tengok semua flow. Dan benda tu online, saya duduk mana-mana pun boleh tengok. Senang nak monitor apa semua. Masa kita buat dulu tu, sistem memang dah ada. ERP untuk printing memang ada. Tapi harga RM30,000 atas lah kebanyakannya. So kita tak mampu nak beli. So kita try lah buat sendiri sikit-sikit. Tapi banyak bugs juga lah kadang-kadang jumpa semua tu masa buat tu. Yelah. Dan saya tengok kalau dalam ERP macam main supplier saya, Orange Sport tu, dulu dia pernah beli sistem. Dan pernah beli sistem sebab dia handle lebih kurang dalam 1,000 customer sehari. So dia pernah beli sistem habis dalam lebih kurang dalam 300,000 sistem ERP dia. And then pada sampai ke satu tahap memang tak boleh nak cope lah dengan sistem tu. So nak tak nak sekarang ni dia invest 1,000,000 lebih. Yang latestnya tu dia 1,000,000 lebih, memang ada 5 orang programmer dia sendiri untuk baru dia boleh cope tu. So kalau bagi saya ERP ni memang satu benda yang kita kena sentiasa update, memang kena reserve dalam calculation tu. Kalau yang untuk peniaga kecil, for sure saya banyakkannya memang dia orang tak letak dalam costing sangat benda ni. Sebab saya tengok kat situ, dan benda ni sebenarnya memang sangat-sangat membantu dari segi flow kerja kita apa semua. Betul lah, sebab bila kita sekarang bisnes sekarang tak boleh tidak ada sistem. Itu yang menjadi syarat kalau kita nak bisnes, even though kita pakai a very simple orang kata apps pun dah cukup dah. Yang macam sekarang ni kita kata macam Wix lah, W-I-X, okay. Macam W-I-X, Wix ni, Wix.com ni, kawan-kawan semua nanti saya tulis dekat chat ni, okay. Wix.com lah. Wix.com ni kalau kita tengok, kalau you all tengok, dia adalah satu platform e-commerce satu platform e-commerce yang boleh dikatakan free. Dan kita boleh customize, okay? Kita boleh customize disebabkan oleh dia jenis yang auto generate. Dia auto generate, kita nak letak
header tu apa, kita design sikit-sikit, lepas tu kita nak letak barang apa, kita nak template yang macam mana, sebelah kiri ke kanan, besar kecil ke apa semua, semua Wix boleh boleh setting. So Wix ni pun antara software, bukan software, web page eh, web page freelance lah, yang boleh orang kata apa, diguna pakai. Dan kita di universiti pun kita ajar student kita dalam bentuk e-commerce ni menggunakan Wix, okay, platform Wix. So quite famous juga Wix ni sebenarnya. Boleh nanti you boleh explore, you boleh cuba try. Mungkin kalau sesuai Haji Rek, mungkin boleh propose pada orang kata apa, kawan-kawan ke ataupun kerajaan negeri sini, mungkin ada barang-barang Muslim yang nak di, orang kata yang nak dijual dan sebagainya, why not perkenalkan kepada dia orang. But you need to explore first lah, sebab it is a very simple simple system, okay. Wix.com ni very very simple web base, just pick and plug saja, macam tu. Okay, alright, it's a good sharing. So kita nak tengok, saya nak tunjukkan berkaitan dengan supply chain. Supply chain management ni agak kritikal. Supply chain management, kita yang tidak bekerja, kita yang bekerja di frontier ni, sebenarnya kita tak nampak kerja-kerja di belakang. So supply chain system ni dia adalah backbone kepada semua sistem-sistem yang digunapakai di seluruh dunia. Tidak boleh tidak tak pakai supply chain management ni, disebabkan oleh semua produk atau barang-barang yang diagihkan, yang dialirkan dan yang dihantar itu sebenarnya melalui sistem ini. Okay, alright. So kita tengok dekat YouTube yang saya set ni. Okay, okey, ada nampak tak? Nampak. Okey, nampak. Supply chain management. Today we're going to discuss what supply chain management is, the four main links that make up the supply chain, and finally follow along with some real-world examples of how effective supply chain management works. The global supply chain is all around us, from stocking the shelves in your local grocery store, to securing your weekend getaway hotel, to ordering online from your favorite website. All of these tasks require the global supply chain. What happens when your favorite ice cream isn't on the store shelf? Your vacation gets canceled because you can't find a hotel room, or your favorite website can't get your products. When this happens, it's called a breakdown or missing link in the chain of supply. Supply chain management means improving the supply process from one end to the other. It includes the design, planning, execution, control, and monitoring of supply chain activities. The role of supply chain professionals is to put on their creative thinking caps and collaborate with various areas within the organization to identify the problem and find a solution that prevents the breakdown from happening again. There are four main links that make up the supply chain. They are manufacturing and operations, transportation, warehouse and distribution, and purchasing. Let's take a look at the main links. Manufacturing is the part of the supply chain where raw materials, ingredients, and/or parts are put together through a process to produce a finished product. Jobs within manufacturing include planners, schedulers, and assemblers. They monitor the flow and quality of the products being produced. Transportation is the movement of products within the chain of supply using different modes of transportation, including trucks, air, rail, pipelines, or ships. Jobs within transportation include planners, schedulers, truck drivers, and pilots. Warehouse and distribution includes the sites and locations where everything that flows through the supply chain is stored. We refer to all stored items as inventory.
Purchasing is the process of buying everything needed at the best price and quality to produce a final product that meets the customer's requirements. Let me introduce Cheesy. He's going to show you a real-life example of how cheese flows through the supply chain, starting with it in the simplest form and ending with the cheese you can enjoy as an afternoon snack. Hello, everyone. Have you ever wondered where cheese comes from and how far it has to travel before it reaches your refrigerator? Well, today's your lucky day. I'm going to show you the entire process. Let's start with the suppliers who provide all of the raw materials. It all starts with the dairy farmers who raise and milk the cows. They provide the milk. The purchasing team coordinates purchases from these and other suppliers who provide additional cheese-making ingredients like milk, salt, rennet, and whey. It's important to move the milk and the other ingredients with the most appropriate type of transportation, whether that's a semi-truck, a rail car, a boat, or an airplane. Picking the right transportation method is an important decision that's made by transportation coordinators. They must make sure the ingredients arrive on time to meet the scheduled delivery date. Once all of the ingredients arrive at the manufacturing facility, a production team within the manufacturing facility goes to work making the finished goods product that we call cheese. Until we know who the customer is, the cheese needs to be stored in a cool, dry place in the warehouse. Depending on where the cheese is stored within the warehouse, a truck or forklift may need to move the cheese to the appropriate location. Once a customer places an order, the warehouse employees locate the correct variety and they place it on another truck that delivers the cheese to the customer. The cheese is now in your refrigerator and ready for your next snack. Getting the cheese to your refrigerator can be a complicated process, which is why effective and productive supply chain management is so important. While the products are flowing through the chain of supply, many other cross-functional business departments are responsible for supporting the smooth flow within the chain of supply. Let's hear how some of their roles support the supply chain. Customer service. I'm the voice and the link between the external customer and the manufacturing facility. I ensure that the customer's wants and needs are being successfully met and that the products are delivered on time. I participate in daily calls with the customer, sales representatives, production, purchasing, and distribution, just to name a few, to ensure that we're providing exceptional customer service. Marketing. I provide the supply chain professionals with important information regarding consumer trends, promotional opportunities, pricing, and placement of products and services into the marketplace. I play a valuable role during weekly capacity planning meetings to ensure that we're meeting our customers' needs at the right times and at the right places. Engineering. I help select appropriate suppliers by providing the technical specifications and reviewing their products to ensure they conform to specifications. I also design the processes and equipment used to make the cheese, the packaging that facilitates the transportation and storage of the cheese, and the grocery store displays showcasing the cheese. Finance. I ensure that we're managing our inventories to the best of our ability. At the end of the day, our business needs to make a profit because that's what allows us to keep our doors open for many years to come. IT. As an information technology professional, I automate processes, link business together using software, and develop reporting systems to manage data. All of these functions work together to positively impact my organization's bottom line. Quality. My job is to ensure that we have well-defined processes and inspections in place for all incoming raw materials and outgoing finished goods. If our customers aren't happy, I need to identify the root cause of the problem and find out what needs to be done to improve our product and make the customers happy. As you can see from our example, the supply chain is all around you and is part of your everyday life. As a supply chain professional, you get to work with many people from different areas of the business to solve problems, analyze data, improve processes, and build strong relationships that support the chain of supply. You have finished. What is supply chain management? Okay, faham eh? Okay. Ah,
Ini ya, kalau kita tengok manfaat daripada supply chain management ni, engineering dia memikirkan cara bagaimana dia dia nak menjalankan ataupun mempermudahkan urusan dia. Macam tu juga dengan finance, quality, IT, customer service dengan marketing. So semua orang memikirkan bagaimana service ataupun satu-satu produk yang nak dialirkan kepada customer tu, okay, kepada customer ataupun kepada apa ni pengguna apa ni enterprise yang nak bagi kepada pengguna tu supaya ianya berjalan dengan baik tanpa ada sebarang gangguan. So sekiranya ada gangguan, itu adalah di peringkat mereka sebenarnya untuk memikirkan how to solve that particular problem. So to make that process of deliverables tu berjalan dengan baiklah. Okay, ni sebenarnya supply chain. Tapi kalau kita tengok sekarang ni, yang saya tunjuk ni adalah the third generation of supply chain. Okay, when we talk about third supply chain, it is much better rather than second and first. Jadi in third generation, now when we talking about industrial revolution, so from the digital technology ini, so it going up to the what we call smart technology. So yang like just now kita banyak menggunakan smart system, smart university, smart home, smart appliance home, smart phone and whatsoever smart, which is people not yet been smart like technology. Okay, itu dia. So yang kalau kita lihat dengan secara future dalam industrial revolution yang keempat ni, kalau kita tengok supply chain sendiri menggunakan high tech system. Okay, dia gunakan high tech system daripada sekecil-kecil produk sehinggalah ke sebesar-besar produk, di mana setiap produk yang daripada dia proses di warehouse dia tu, di tagging, disimpan, di block mengikut tempat masing-masing, di wrapping dan sebagainya, di scan and whatsoever. Okay, whatsoever. Sampaikan mereka yang bekerja itu perlulah lebih high-tech. Okay, lebih high-tech dan memahami infrastruktur dan juga proses IT tersebut. Okay, so kita tengok yang apa nama next YouTube yang saya nak tunjuk ni. Okay. Okay, cuba kita tengok eh. Supply chain is drastically changing. With the increase in technology, the access to data, and making that available across your end-to-end network, what it might look like in 5 years' time is very different from today. Products, workforce, industrial assets will be connected. Collaborative robots will support the operator to work in a better and a safer way. It's going to be enabled through technology, through ecosystems, through people and capabilities that only we can dream of at the moment. The changes that we are seeing in the market are quite dramatic. And if organizations aren't looking for where disruption has come, they're going to be disrupted themselves. I think historically, supply chain was relegated to being a back office support function. I think as we move forward, it's not just about having a great product or service, it's about delivering a great customer experience. Customers want choice.
They want personalization. They want what they want, where they want it, when they want it. And all those have implications on the supply chains. One of the key barriers to modernizing the supply chain is just understanding the digital technology landscape out there, whether that be blockchain or robotics or AI. But one of the biggest challenges our clients face is sorting through that noise. Not asking which technology will be implemented, but which set of skills and competencies the supply chain will need to allow this vision of the future. There's a huge amount of upskilling, knowledge transfer, different skills that are going to be required for supply chain professionals over the next 5 to 10 years. An organization with a successful supply chain is well connected to its customers and using internal and external information to flow that through end to end. So it can be very proactive in the way that it manages that to meet those customer needs. The future supply chain will not be able to deliver all the competencies and capabilities itself. It will need to tap into an ecosystem of cloud providers, different technologies, understand where it can leverage those skills, where it can supplement what their core capabilities are. They're able to operate with all of their partners as one virtual organization with shared information, shared process, shared decision support. Those are the companies that are going to win. Okay, dapat. Customer satisfaction. Okay, customer satisfaction. Itu sebenarnya yang diutarakan oleh smart supply chain. Okay, sangat penting, sangat penting. Kalau kita tengok future supply chain dia menggunakan artificial intelligence. Okay, dia menggunakan intelligence system dan artificial intelligence untuk menggerakkan keseluruhan produk-produk dia. Dari segi daripada dia receive produk tersebut, dia monitor sampai produk tu sampai ke tangan customer, dan customer pun mempunyai fungsi what we call personalization tu sampai macam tu sekali. So memang sekarang sebab itulah kalau kita tengok macam kita kata macam teknologi yang Dok Nan pakai sekarang ni is a third revolution punya teknologi. So another nanti dari segi orang kata apa teknologi, sebagai contoh macam kita refer dalam industri Dok Nan lah, industri baju dan sebagainya, sebenarnya mesin dari segi komputer menghantar sistem, menghantar design tu pergi kepada mesin untuk dicetak, dan mesin setelah mesin selesai dicetak secara separate, secara terpisahnya adalah packaging itu dibuat secara manual ataupun ambil baju tu letak dekat satu mesin packaging, dia akan package sendiri. Tetapi dari segi smart ni, smart teknologi, kalau kita boleh fikirkan ataupun kalau kita boleh orang kata create dia supaya dia menjadi satu proses aliran daripada pembuatan sehinggalah packaging itu mengikut kuantiti yang betul. Maksudnya tepatlah, dan bukan sekadar pack baju tu masuk dalam plastik, tetapi masuk dalam kotak, wrap kotak secara sistem yang secara simple-simple. Okay, secara simple-simple. Abaikan suara yang bunyi ni, aku pun dah kena kepala ni. Jadinya daripada packing kotak-kotak dan terus dilabelkan terus menggunakan QR code lah. Okay, QR code. So itu lebih nampak kepada future supply chain. Bila berlaku satu sistem yang kompleks macam tu, barulah nampak kata kita mempunyai satu business yang high tech business lah. High tech business. Kalau kita tengok tadi pun
manager sebagai contoh, dia tak perlu nak call ataupun nak apa, menggunakan pool sistem tersebut, dia akan send indicator kepada person yang ada authority, dan daripada situ dia boleh log in dan boleh scroll sahaja. So sebagai contoh lagi, kalau kita tengok sekarang, okay, kita tengok post laju JNT Citylink, lepas tu apa lagi, express ke apa semua yang melibatkan ni kan. So kita boleh tengok kalau di Malaysia ni, processing dia, kalau kita tengok gudang JNT, gudang post laju yang ada dalam Facebook tu sangat-sangat messy. Okay, kenapa messy? Sebab dia tidak menggunakan pakai sistem macam mana sistem airport pakai. Airport dia ada track dia sebenarnya. Dia ada track sini, yang mana yang luggage nak masuk sini, nak pergi kapal terbang sini, itu sini dan sebagainya. Tetapi dalam gudang pos laju dan juga JNT, dia tidak menggunakan pakai sistem yang macam tu. Sepatutnya dia pakai je sistem supply chain tu. Sebab dia adalah intermediate. Kita hantar surat kepada dia, bawa pergi kepada pusat pengumpulan. Dan cara sorting, surat mungkin dah ada. Cara sorting, track untuk sorting tu. Tetapi barang kalau kita tengok berlaku lambakan. Kenapa macam tu? Sebab barang yang pengguna hantar kepada pengguna yang lain, itu adalah satu amanah ataupun satu kita kata SOP lah. Sepatutnya dia kena jaga tu. Dari segi barang tu tak boleh main campak. Yang kita tengok campak barang kita yang datang pecah, nak kena return balik. Bukan senang nak return balik, nak kena tunggu balik. Jadi kesalahan tu sebenarnya kita, sebab tu lah kalau kita tengok, kita orang Malaysia ni sebenarnya kita baik. Barang pecah, okay lah, tak apa, pecah, kita hantar balik. Kan, mepek lah Facebook pun tak adalah nak kes aman nyaman ke, nak report ke apa kan. Sepatutnya, siapa yang nak kena ganti barang yang pecah? Orang yang menjalankan bisnes penghantaran tu sebenarnya, sebab tak ada orang lagi yang saman ataupun charge orang kata apa, perkhidmatan pos ni, tak kira lah pos apa, kerana dia melakukan kelalaian dan tidak menjaga dengan baik hak peribadi barang customer. Itu kita ada hak sebenarnya. Sebab kita ni buta undang-undang. Senang cerita macam tu lah, bahasa mudah kita ni. Kita ni tak faham undang-undang, buta undang-undang. Jadi macam tu. Cuba tanya Dr. Adi. Nanti ada kelas dengan Dr. Adi, cuba tanya Dr. Adi. Dr. Adi, dari segi undang-undang Dr. Adi, boleh ke kita ni sebagai kita pengguna? Apa hak kita sebagai pengguna? Contohnya, post. Kita hantar barang. Bila hantar barang, di pertengahan tu sebenarnya barang tu pecah. Memanglah dia tidak buka, tetapi cara pengusaha itu handle kita punya barang tu macam mana. Kalau kita tengok ada suara latar background . Dia mak dia ada dekat depan dia panggil . Kalau kita tengok biasa. kalau kita tengok cara packaging memanglah kita ni, cara kita packagingnya secara biasa-biasa. Yang seingat saya macam JNT saya start pakai JNT ni because of dia punya servis dia bagus. Dia punya servis bagus sebab apa? Servis dia sampai ke muka pintu. Satu. Yang kedua, dia wrapping sendiri barang tu. Jadi kita tengok cara wrapping. Macam kita wrapping, kadang-kadang kita wrapping ni pakai, kita tak pakai yang apa, bubble, yang plastik bubble tu. Kalau kita dah tahu benda tu fragile dan sebagainya, kita pakai plastik bubble tu. Kita kena minta stiker fragile tu dekat syarikat pos tu. Kalau kita tak minta, memang dia takkan tahulah benda tu fragile ke tak fragile ke. Even though kuih pun kita kategorikan sebagai fragile. Jangan tunggu kaca. Benda yang rapuh, benda yang senang pecah, tu kita declare sebagai fragile. Dia tak tahu apa nak tu. Kan, kalau kita kata ni kuih ni bang, jaga elok-elok kuih raya ni. Tapi kalau sampai yang pecah biasa-biasa tu, tu biasalah.
standard Malaysia punya standard lah pecah-pecah ni. Kan, kalau overseas tak dapat lah, kau tak nak tengok benda pecah pun tak. Yang saya order barang daripada overseas pun melalui wish.com pun, memang dia punya packaging dia memang sangat cantik. Dan kita semua perasan eh, kita semua perasan, semua orang pakai Shopee kan. Okay, ni kita ambil contoh Shopee. Okay, contoh Shopee ya. Shopee ni yang menjadikan sistem dia ni hebat pada saya, Shopee Lazada, yang menjadikan sistem dia hebat adalah dia buat macam ni. Dia buat, kalau I think that you mungkin you perasan ataupun you tak perasan, sebab saya ni memang tengok in detail tentang perkara ni. Kalau kita pergi ni, saya access eh, ni saya access eh. Okay, dia ada satu yang dikatakan ikon me tu, kalau kita tengok eh. Ni yang saya dah ni lah. Tu yang gambar orang tu kan. Okay, dia akan open kita punya sistem lah. Okay, sistem ni personalize sistem kita lah. Ni yang dikatakan personalization. Okay, customer dia boleh track di mana barang dia tu berada. Okay. Ni kalau ni yang kita tahulah, to pay, to order, to receive dengan apa semua kan. So okay, bila kita tengok yang to receive, kalau kita tengok yang to receive, nampak tak dia ada remark dekat situ, daripada mana ke mana, barang dah sampai mana. Jadi kita tidak perlu nak semak tracking number apa semua, tak perlu. Jadi sistem tu yang saya kata, sistem bila ada personalization kepada customer, it is very easy sebenarnya. It is a good system. Memang very good system. Sebab tu sistem ni memang kena invest. Wak Imah macam mana pun buat bisnes ni, kalau tak boleh nak invest untuk sistem, bisnes dia akan jadi slow sebenarnya. Sebab permintaan ramai. Jadi bila permintaan ramai, dia tak boleh nak, kita sendiri tak boleh nak suit, nak meet that a bunch of apa nama permintaan tu. Itu yang menjadikan kita, business kita slow. Sebab kita dah create customer punya intention, dan kita dah ada follower kita. Macam mana kita nak jaga follower kita? Dengan cara kita mewujudkan sistem-sistem yang macam ni lah. Jadi barulah kita kata macam V, you ni kan, you apa? Running spare part ni kan, betul V? Kan? Macam V, macam yang kita bincang dulu, ingat tak yang bila apa menggunakan sistem kereta masuk tu, technician tu cuma tekan ataupun sistem dia memang dah identify dekat mana kelemahan ataupun kecederaan kereta ni, ataupun repairing kereta ni perlu dibuat. Jadi apa yang perlu dibuat adalah, V, you kena talk to your dad, ataupun you, inisiatif you kena cari seorang teknologis yang boleh memikirkan, yang boleh develop based on you punya idea. Faham tak? Memang kena bayar kat dia mahal, sebab dia try and error, dia buat programming itu ini dan sebagainya. Tetapi bila siap, V, you kena patentkan you punya produk. Patentkan you punya, then bila orang tu nak buat, maksudnya orang yang buat sistem maintenance, bila masuk tu secara virtual tu, so you dah ada mutual agreement dengan dia, jadi dia tak boleh, sekiranya dia avoid law, dia bagi skema, blueprint tu kepada orang lain, so dia akan dikenakan tindakan undang-undang lah. Maksudnya macam tu. We need to have a very intelligent partners tau, IT partners dengan kita sekarang. Macam di pihak kerajaan sendiri pun, kerajaan macam Haji Red, biasa kita banyak hanky-panky. Kita sangat banyak hanky-panky. Tak tahu bila, tak jadi kerajaan pun masalah, jadi kerajaan pun masalah. So kita tak tahu dekat root mana sebenarnya yang kita nak, akar mana yang kita nak ubat supaya akar-akar yang lain tu integrate bersama-sama dan menjadi satu tunjang ataupun pokok yang cantik di dalam negeri ataupun kerajaan.
kerajaan sekarang pun dah nak bubuh racun dekat grup yang satu lagi ni. Sedangkan kita sekarang, masyarakat Malaysia, we are not giving them about politik just now. We are giving them about our life. It is not a war, apa nama ni, between politics dengan society sekarang ni. Semua orang bercakap sebenarnya, kan? Dan orang dah tak nak, macam dulu orang nak tahu kehebatan setiap Perdana Menteri. So sekarang kita dah tak heran dah siapa yang jadi Perdana Menteri, kan? Asalkan Perdana Menteri itu yang duduk dia buat kerja dia. Macam sekarang Tan Sri Muhyiddin Yassin, dia buat kerja dia secara absolutely memang diterima oleh semua masyarakat. Jadi ada satu pihak nak racun akar-akar dia ni. Jadi masyarakat macam sudah-sudahlah politik ni, tak bawa kesan apa-apa pun, kan? Jadi yang kita tengok apa nama, pegawai-pegawai yang bekerja di bawah dia menyalurkan maklumat dengan betul dan tepat, tidak bercakap benda-benda yang sebelum-sebelum ni, macam apa yang dikatakan oleh orang kata apa, Mak Sabu, apa yang dikatakan oleh apa nama ni, Mazlan dan sebagainya, memutarbelitkan informasi itu ini dan sebagainya, cara bercakap pun kasar macam gangster. Itu bukan kehendak rakyat. Itu sistem. Bila orang yang berada dalam sistem, yang menjalankan sistem, memang akan jadi failure. Memang akan jadi failure. Kalau kita tengok Dato' Hisham dulu, ada gambar yang dekat dalam Facebook dulu, dia masa-masa dia berada di belakang, yang bercakap berkaitan dengan kesihatan adalah menteri, bukan pakar. Sepatutnya pakar yang bercakap. Bila dia dinaikkan sebagai orang kata apa, orang nombor satu kesihatan, jadi cara penyampaiannya tu lebih tepat dan orang faham. Nampak? Orang faham. Itu yang sekarang ni bukan senang, bukan senang sebenarnya. Hanya orang-orang yang mempunyai authority sahaja yang boleh manover apa yang mengikut kehendak dia. So sistem pun macam tu juga. Sistem pun ada failure, manusia pun ada failure. Definitely dia tidak akan perfect melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa yang kita buat, kadang-kadang kita kata cukup-cukuplah. Demand ada. Bila demand ada, kita tak boleh cukup-cukuplah. Kita kena sentiasa lihat teknologi yang sedia ada pada kita tu, how we want to enhance supaya people get the personalization. Sebagai contoh, Haji Rek, sebagai contoh, when we look into the negeri Kelantan, especially on the system, kita semua ni yang ada depan saya ni ataupun yang tak ada, yang berada di luar, we actually Kelantanese, we, yalah kita sebut lah, tak kira aku pun Kelantan juga lah. Masyarakat, society of Kelantanese ni, you do not have any personalization access for the system. Betul tak betul? Haji Rek, respon. Haji Rek kerah dekat situ. Tengok kerah tu Haji Rek. Orang ni semua gerak, dia gerak. Ayuh, lain teruk kan. Dua kali tukar komputer dah ni. Dengar tak? Betul lah, apa cakap benda betul. Setuju. Respon. Yo, orang Kelantan ni still not personal touch. Oh. Oh, personal touch tu bahaya tu, kawin 2 3 4 tu. Oh, tu bahaya. Bahaya. Tapi kalau dia terdesak, dia akan gi juga. Macam pos situasi lah ni, terdesak terpaksa dah lah. Betul. Sebab budaya satu lagi, kata. Sebenarnya kalau macam Haji Rek kata culture, sebenarnya culture tu dah terbentuk. Individu itu sendiri, kita cuba kita tengok masyarakat kita, masyarakat Malaysia, bila kita berada di dalam PKP, kita lockdown dan sebagainya, boleh pun kita pakai online, pakai apa, tak jadi isu. Sebab sistem yang offer kita online tu, dia mempunyai personalization. Itu cerita dia. Sebagai contoh, okey, kerajaan Kelantan sekarang dia buat apa? E-bazaar, apa? E-bazaar, order. E-bazaar. Okey, saya nak e-bazaar. Okey, e-bazaar. Saya nak mencadangkan kepada Haji Red sebagai CIO, Chief Information Officer. Lepas daripada PKP ni, cuba fikirkan satu integrated system which is personalization of
for the customer, satu sistem sebagai contoh macam Kelantan e-shopping sebagai contoh, okay, e-shopping. So you buat satu platform tu, lebih kurang sama macam platform Lazada, Shopee dan sebagainya. Ambil, kita ambil template daripada situ. Maksudnya kita market betul-betul yang orang yang berada di pasar Siti Khadijah yang menjual budu ke, jual apa ke, cencaluk ke, apa ke, semua duduk dalam tu. Macam sekarang ni kalau kita tengok, cuba kita tengok satu sebelum kita tamatkan kita punya perbincangan ni. Kita tengok FB Marketplace. FB Marketplace dia menghubungkan semua pembeli-pembeli dan juga penjual di dalam satu platform. Kalau FB Marketplace yang baru-baru, barulah boleh dikatakan saya barulah, baru 2 tahun, 3 tahun yang dia create tu, kita boleh menggunakan pakai platform tu. Kenapa Kelantan tidak berfikir macam tu? Supaya, sebab kalau di dalam plan 2025 Kelantan menjadi smart city, maksudnya sistem itu kena berjalan daripada masa ke semasa dah. Dia tak boleh tunggu masa 2025 baru nak buat. Tak boleh. Pada masa tu is about to integrate sahaja. Even though, problem di Kelantan ni, yang tinggal di Kelantan ni, dia senior citizen dah. Yang budak cerdik pandai semua kat luar. So bila kita nak buat perubahan enhancement macam doktor cakap tadi, yang tinggal kat sini, orang yang kurang pendidikan dari segi IT. Okay. So, diorang tak boleh terima. For example, bila kita, contoh yang mudah, bila kita kata kita tak bagi orang jual tepi jalan kerana masalah kemalangan dan sebagainya. Tak boleh terima, tak boleh terima. Kalau cakap Kelantan tak boleh terima sebab yang local tu dah citizen dah. Okay. Yang senior. Okay. Saya faham. Begitu juga yang berlaku di semua negeri. Saya faham. Apa yang kita perkatakan adalah bagaimana untuk kita membantu sesuatu negeri. Okey. Kita tahu ramai daripada rakyat Kelantan ni yang mempunyai bijak pandai, hartawan, dermawan dan sebagainya lah. Sampai ke sawan lah. Banyaklah sawan-sawan ni. Kan? Dia gini. Nelayan pun ada. Gini, apa kata kalau kita katakan bak kata pepatah menarik rambut dalam tepung, tepung jangan berselera. Maksudnya, secara tidak langsung, kita anjurkan satu program kepada masyarakat, especially kita buat special invitation kepada anak-anak Kelantan untuk tarik dia balik ke Kelantan. Memang market besarnya adalah di Kuala Lumpur, betul. So, sepatutnya kerajaan negeri dia aturkan, ni tak kira lah kerajaan negeri ke siapa-siapa, tak kira lah sebab direct dah ada dalam ni. So, terus je lah idea kalau nak cakap dekat Donan mungkin tak sampai. Hoji lagi lah tak sampai, terus duduk dalam selimut. V, tidur makan tidur je lah kan. Jadi gitu, kalau nak harap ke custom memanglah tu jelah cara kerja dia. Jadi kita luahkan kepada local authority. Jadi Haji Red mempunyai kuasa. I mean you have your hands of local authority ni, power kan. Jadi buat satu perjumpaan dengan anak-anak Kelantan yang hebat-hebat di Kelantan. Cuba bentangkan plan induk. Okey, plan induk kepada anak-anak Kelantan yang berjaya. Apakah hasrat kerajaan negeri dan apakah peranan dan fungsi anak-anak Kelantan yang berjaya di KL ni? Contoh macam kata, okeylah, ginilah. Kita ni best semua-semua ni, datuk-datuk, tansi-tansi apa semua ni, kita nak Kelantan ni setara dengan Kuala Lumpur. Gitu. Bandaraya kedua terbesar di Malaysia. Contoh. Jadi bila orang tahu, okay, anak-anak negeri tahu bahawa job peluang telah dibuka. Tanah kita ada banyak. Tanah kita ada banyak lagi yang kita tak teroka. Jadi kita nak yang mana yang kita kumpulkan, yang real estate satu, marketing punya satu, keusahawanan satu, kita ada semua. Yang mana artis, yang mana tu ni apa semua, kita ada semua. Kelantan ada semua, tak ada yang tak ada. Engineering pun
ada kerja dekat overseas apa semua, hebat, hebat, hebat. Budak-budak Kelantan ni hebat, yang Tafiz pun pergi tu, apa nama ni, Mekah lah, mana Madinah, mana belakang tu. You ada a pool of resources sebenarnya, tetapi you tak tahu macam mana you nak guna. So sekarang ni dengan cara kerajaan negeri briefing ataupun memberi maklumat kepada semua anak-anak Kelantan bahawa okey, sekarang ni jangan kelik lah weh. Ha, jangan kelik lah weh ke tak? Lagu lah ni. Ha, ni kelik lah weh. Ha, jadi bila dia tahu Kelantan ada peluang, dan daripada situlah kita mohon kepada mereka ini untuk mencari pelabur-pelabur dan sebagainya, insyaAllah saya rasa suatu hari nanti negeri Kelantan akan menjadi negeri kedua yang orang kata apa, terbesarlah dari segi apa ni, industri dan sebagainya. Sebab di Kedah sendiri pun kalau saya tengok, even though dia bergantung kepada Kulim High Tech, dia bergantung kepada Kulim High Tech, satu tempat yang Tun bina dan dimonitor oleh Mozani dan sebagainya. Tetapi di Kelantan dia dikira secara keseluruhan. Kita di Kedah kita tertumpu kepada satu, dan orang-orangnya pun adalah orang-orang tempatan di situ yang memainkan peranan. Tetapi dia tidak menjadi satu kehebatan macam mana anak-anak Kelantan mewar-warkan dia duduk di sana sini dan sebagainya, ukhuwah dia dan sebagainya. Kelantan memang hebat, dia tak sama macam anak-anak negeri yang lain. Itu kelebihan Kelantan ni. Dan dia sentiasa apabila berlaku job creator, dia akan utamakan dulu anak-anak negeri dan barulah dia akan mencari anak-anak negeri yang lain. Itu kehebatannya yang pada mereka adalah kita payah orang kita kan, okay? Set kita, gitulah kan. Jadi dengan orang kata apa, hashtag set kita jangan pecah, tu yang kuat tu, telur yang pecah. Mana je nak? Ya. Bagus, bagus cadangan doktor tu. Bagus. Insya-Allah, insya-Allah saya akan bawa ke hadapanlah. Bagus cadangan, amat baik tu. Kita sama-sama membantu. Bagus juga sebenarnya. Inilah yang dikatakan orang kata apa, belajar MBA ni sebenarnya bukan sekadar kita belajar. Kita datang ke universiti, kita nak melihat apa lagi new norms ataupun new normal yang kita boleh bawa sebenarnya. Manusia-manusia yang mereka yang berada di luar tu lebih kepada pada saya bukan masalah tak ada duit, ada duit, tetapi pada mereka, mereka rasa macam masa tak cukup, masa dan sebagainya, masa tak akan pernah cukup. Jadi mereka yang menggunakan masa yang sebeginilah yang mempunyai masa yang baik sebenarnya. Banyak orang kata apa, perkara-perkara yang dia belajar walaupun dia invest dalam satu orang kata apa, investment yang tinggi, tetapi the return of investment itu sangat penting. Kalau nak suruh kata MB sambung apa master, oh tak rot lah, tak rot lah kita, gini lah, gitu, gini, gini, ni baca Quran lah, kan, dia duduk kira dengan Quran dia, Quran, Quran lah, ni pun ilmu juga datang pada Quran, dia kena fikir macam tu. Untuk memecahkan satu-satu kepala ataupun nak crack your head ni sebenarnya susah. Sangat susah. Tok Imam ke, penceramah bebas ke, apa ke, dia duk kira hebat dia lah. Tapi dia tak tahu ada lagi ilmu-ilmu lain yang lebih hebat daripada dia. Jadi dia manusia ni, kita kalau boleh kita cuba mencari sebanyak yang mungkin ilmu yang ada. Kita ada banyak profesor-profesor, datanglah. Kalau tak nak belajar MBA, tak nak ada sijil pun, esok-esok you adalah sesuatu yang boleh diketengahkan dan sebagainya. Idea tu you nak declare, idea you pun declare lah. Yang pentingnya yang ada di depan saya ni, you all telah buang sifat angkuh, sifat mementingkan diri sendiri, dan duduk di dalam satu ilmu di mana you nak ilmu tu supaya banyak benda yang you boleh utarakan dan kita boleh bekerjasama. Itulah yang kita katakan maksud belajar ni kan. So terima kasih banyak-banyak kepada semua pelajar-pelajar saya yang sanggup spend duit belajar untuk dapatkan master dan sebagainya. Sekarang memang tak nampak, investment ini dia akan nampak dalam masa bukan beberapa tahun, dalam beberapa ketika nanti. Okay, orang nak panggil you untuk bagi ceramah pun dah ada bayaran. Jadi itu value sebenarnya, value.
Especially yang dah bekerja ni memang value dia sangat tinggi. Kan? Sebab itulah kita kena sentiasa bekerjasama lah. So baik, insyaAllah saya rasa itu sahaja daripada saya. So terima kasih di atas perkongsian sahabat-sahabat, rakan-rakan semua. So PKP dilanjutkan, stay safe, duduk juga di rumah, kerana apa ni, target KKM adalah satu angka. So selagi tak dapat satu angka, saya rasa PKP ni dia akan berlanjutan sampai November. So dia bagi 6 bulan tempoh tu memang saya rasa memang berbaloi lah sebenarnya. So kerja still on, kalau tak ada orang ke dia akan ada shift dan sebagainya, itu biasa. Baik, setakat tu saja. Terima kasih banyak-banyak kerana sudi hadir kelas pada hari ini.